Hi guys, welcome back to my another vlog. Thank you guys for watching my vlog. So hari ni kita punya vlog aku nak reveal aku punya what's in my camera bag in 2021. Okay, so hari ni kita buat vlog kat luar lah kan. Dah lama tak dapat angin kat luar ni. Sebenarnya korang jangan salah faham aku duduk kat area kawasan perumahan. Okay, sekarang ni aku buat vlog area parking lot rumah aku. So korang jangan salah faham aku buat vlogging kat luar. Dan sekarang ni memang aku seorang-seorang je kat parking lot ni. Biasa vlog dekat studio je, bosan lah. So hari ni kita akan tengok apa yang ada dalam bag aku. Untuk pengetahuan korang lah, aku ni bukannya jenis yang pakai backpack tau. So aku jenis yang macam tak suka pakai backpack. Sebab dulu aku dah pakai backpack. Dah lama aku pakai backpack, aku rasa macam tulang belakang aku sakit kot. Kamera tu banyak dan aksesori dalam bag tu aku selalu bawa full. Agak berat lah untuk aku pikul hari-hari. Bag aku adalah hard case lah. So apa yang korang nampak sekarang, inilah hard case yang aku cakap tu. Hard case yang aku guna untuk ke mana saja. So mostly memang aku carry hard case ni lah untuk travel ke ataupun naik flight ke. At least lah senang lah untuk aku tarik je. So far aku ni bukan yang jenis apa ni panggil, aku bukan jenis fotografer yang travel and backpackers. So aku tak perlu kot nak bawa backpack macam tu. And then aku dah lama dah tak travel untuk ambil gambar. So tak perlulah untuk masa sekarang. Kita akan tengok apa yang ada dalam bag aku. Jom kita buka sama-sama. Okay, sorry lah geng, aku ni bukannya yang jenis macam tersusun sangat tau. Untuk kalau korang tengok dalam bag aku ni, aku malas lah nak tunjukkan korang yang best-best je. Tapi sebenarnya realitinya kau tu bukannya jenis yang susun sangat pun. Sebab korang kadang-kadang nak cepat kan. Inilah apa yang aku selalu bawa dalam aku punya hard case. First kali kat sini aku ada iPad. iPad ni biasa aku akan guna preview untuk klien. Sebab mostlynya aku akan shoot studio. So klien akan pegang this iPad untuk dia tengok gambar yang aku shoot. This one memang selalu juga aku carry. And then this one aku ada Joby tripod. This one sebenarnya untuk aku vlogging, tapi kali ni aku tak pakai. Aku just hold dengan tangan je kamera. Senang untuk aku tunjuk kat korang. Partition aku adalah macam kemas sangat aku punya dalam bag ni. Kita pergi kepada aksesori dulu lah. Aksesori yang kecil-kecil dulu. So aku ada charger. This one kita ada Canon punya charger. And then aku ada Sony punya charger bateri. So kat sini aku ada Rode Micro. Sekarang aku guna Rode Wireless Go. Kalau korang boleh nampak, ni adalah Rode Wireless Go. Yang korang dengar sekarang ni audio daripada Rode Wireless Go lah. So this one adalah dia punya case. And then aku ada extension. This one sangat penting juga. Sebabnya aku tak beli Sony punya original yang charging. So dia macam universal macam ni plug dia. So bila aku nak guna, aku kena ada this one lah. Aku ada power bank. Power bank ni selalu juga ada dalam ni. In case aku nak charge phone ke apa ke, aku akan guna power bank tu lah. Ataupun aku nak charge mic ke. This one aku ada kabel iPhone untuk aku charging aku punya phone. So this one semua memory card aku lah. And then yang ni aku ada filter. Filter ni filter JJC. Filter ni brand daripada China sebenarnya. Untuk ND filter yang 50mm. This one untuk 50mm Sony this one. Okay, so yang ni harga dia murah jugalah. Dia tak mahal sangat pun. So yang ni filter, ND filter, ND4 ke ND8 tak silap aku. Macam tu lah untuk yang tadi. Cuma filter JJC tu dia pada aku tak recommended sangat lah untuk korang pakai. Aku just pakai pun bolehlah cut off sikit. Cuma dia macam ada kekurangan sikit daripada hello macam tu kot orang panggil kan. Alright. And then this one aku ada filter untuk aku punya 1635 f4. So biasa kalau aku shoot tengah hari aku akan pakai this filter lah. Filter ni pun kalau korang tengok kat dalam ni, yang ni size untuk 1635 f4 lah. So yang ni pun ND filter juga. Okay, this one brand Zomi. Yang ni pun antara
brand China yang murah juga. Aku beli berapa ringgit tadi. Nanti aku akan linkkan filter ni untuk korang in case lah kalau korang nak try. So far aku rasa this filter okey lah dengan harga macam tu. Kau tak boleh nak expect lebih lah, sebab harga pun dah murah. Jangan expect lebih benda yang murah. Kecuali kalau korang beli filter tu sampai 1,000 ke 1,500, ya confirm lah dia punya quality lagi better lah daripada this one. So part ni biasanya aku akan letak more pada charger, kabel sikit, and then this part lah. Okay guys, untuk main kamera aku guna Canon 5D Mark IV. So mostly untuk studio punya shoot, aku akan guna Canon 5D Mark IV ni. Aku jarang lah guna Sony untuk shoot gambar. Mostly aku akan guna Sony adalah untuk shoot video saja. Sony adalah main kamera. Kalau korang tengok pada IG aku ataupun mana-mana lah media sosial aku, untuk kerja memang aku pilih Canon punya sistem lagi lah. So Canon 5D Mark IV memang terbaik. Okay, terbaik sebabnya aku suka dia punya features adalah aku suka dia punya wifi dia. Okay, dia punya wifi dia memang connection dengan iPad ni sangat senang. Okay, mostlynya kita akan shoot, kita nak tethering tau. So aku dah tak guna tethering. Lens untuk Canon. So this one adalah Canon 24mm 105 f4. Okay, yang ni adalah sebenarnya kit lens daripada full frame punya Canon lah. So kalau korang beli package sekali dengan kit lens, dia akan beli 24-105 f4. So this lens juga sangat terbaik lah. Aku memang suggest kit lens ni sebab kalau korang shoot produk ataupun korang shoot still pun, and then kalau korang buat travel pun, this lens sangat affordable dan sangat berguna. And then dia punya sharp pun bagus juga. Walaupun dia f4 memang kita akan sharp lah, tapi dia versatile lah. Pada aku dia versatile. Walaupun dia bukan 2.8, aku tak kerja pun dalam studio, aku tak kerja pun 2.8. Aku biasa akan guna 5 ke atas ataupun f9 macam tu. So untuk lens ni untuk kat studio memang terbaik. Dia punya compression pun bagus, dia tak distort sangat. Macam tu lah. Okay, so ini adalah heavy use juga untuk aku. Okay, this lens memang selalu dengan aku dan memang selalu aku pairkan dengan Canon 5D Mark IV. Okay, so this one memang main lens juga untuk aku shoot dekat studio lah. Okay guys, so kita tengok next lens untuk Canon. Aku ada 50mm 1.4 USM. So this lens sebenarnya yang tahun, kalau tak silap aku, this one tahun 2009 kot keluaran dia. Dah lama sebenarnya lens ni, tapi aku beli lens ni sebab bajet aku tak ada nak ambil yang L-lens 1.2 ataupun 85 1.4. Aku nak that one, and aku tahu dia punya hasil lagi bagus, tapi nasib baik juga aku tak beli on that day ke ataupun dalam masa terdekat ni ke, sebab aku jarang sangat guna sekarang. Okay, mostly aku akan guna lens ni untuk aku shoot outdoor. Okay, so aku shoot outdoor memang aku akan guna prime lens dah untuk aku dapatkan shallow depth of field. Macam tu. Aku nak dapatkan depth lah, maksud aku nak dapatkan bokeh dia. So this one okay lah pada aku. Kalau this one, kalau korang tanya aku 10/10 lah, aku boleh bagi 7 je lah this lens. Okay, untuk investment aku rasa aku tak saja sangat aku beli, sebab this one lens ni susah sangat nak sharp. Korang kena betul-betul pandai guna, and then dapatlah sharp dia. Okay, kalau dia 1.4 pun, kalau korang buka 1.4, gambar korang possible nak tak sharp tu sangat tinggi lah daripada sharp. So itu semua lens dengan body Canon lah. Mostly Canon punya sistem aku akan guna untuk gambar punya shoot saja. Alright, so sekarang ni kita akan go pada Sony pula. So aku ada lagi Sony. This one adalah Sony 50mm 1.8. This one Sony FE 50mm 1.8. Alright, kalau korang tengok this one, ini adalah lens paling budget untuk Sony full frame. Dan lens ni pada aku sharpness dia memang terbaik, cumanya focusing dia jadi slow. Focusing dia sangat slow sikit. Bila korang buat video, dia agak annoying. Itu memang ramai yang tahu, dia akan hunting sikit.
dan dia akan ada sound bunyi focusing yang sangat annoying. So dalam video akan dengar lah kalau mic korang tu on body, korang akan dengar lah dia punya hunting, dia punya focusing. Tapi so far this lens adalah lens investment yang sangat terbaik untuk korang dapatkan bokeh dan orang panggil depth untuk korang punya shoot, sama ada video ataupun foto. Lens ni pun untuk foto memang the best, okay, the best, dengan harga yang sangat berpatutan lah. Dia tak mahal sangat. Di antara lens Sony, dia antara yang paling murah, okay, paling murah. Paling murah dia pun dalam 800 kata aku, this one yang barulah 800 to 900 lah macam tu. Okay, so itu aku punya Sony lah. Aku penat duduk. Untuk yang sekarang ni aku rekod, so aku tak ada kamera nak tunjuk kat korang. Aku malas nak pasang Canon untuk tunjuk this video. Okay, so aku punya lens lah untuk yang aku sekarang ni aku guna adalah Sony 1635 FE f4. Okay, Sony full frame. Yang ni adalah wide angle lens lah. 1635 memang sangat wide lah. Cuma this one adalah f4. So lens ni aku beli memang khas untuk aku buat vlogging je. And then untuk aku ambil sendiri, and then aku nak ambil wide angle untuk shoot video. Okay, so aku akan guna this lens lah, 1635 f4. And then aku rasa this lens banyak guna kepada untuk vlogging lah. Aku vlogging memang akan guna 1635 lah. Contoh like this, memang korang tengok kat belakang ni luas gila kan. Sebenarnya aku just hold je dengan tangan, so aku boleh nampak semua the background lah kat belakang. Kalau kau guna 24 ataupun 35, korang tak boleh kot nak hold macam ni. Agak jauh jugalah. Kalau macam ni aku dekat je dengan korang dan korang boleh still lagi nampak aku. Okay, so this one adalah aku tightkan pada 35. So kalau korang nampak sekarang ni adalah focal length yang 35mm. Alright, so aku lebih suka pakai 16 lah, dan kita nampak semua environment. Next adalah aku punya Sony system punya body. Aku guna Sony A7 III. Okay, Sony A7 III ni mostly aku guna memang untuk shoot video sahaja. Aku tak guna untuk shoot benda lain. Mostly memang aku shoot video je. Okay, kalau aku shoot foto tu aku akan guna untuk family je. Sebab untuk aku travel memang aku pakai Sony punya sistem. Sebab Sony lebih ringan lah daripada Canon dalam DSLR, berat. And then lens dia pun sangat berat jugalah dan tebal. So aku prefer untuk aku travel, aku vlogging dengan family, ataupun aku nak shoot anak dengan wife aku prefer guna Sony A7 III lah. Selebihnya memang aku guna untuk video je. Aku masih lagi terfikir-fikir sama ada aku nak jual Sony punya sistem ataupun aku ambil mirrorless Canon punya sistem sahaja. So aku boleh lah orang panggil tukar-tukar lens dengan each other, dengan apa yang set yang aku ada. So maybe itu kita akan tengok lah untuk next. Aku dah tunjuk semua dah barang-barang dalam bag aku. So barang-barang tu semua memang aku akan carry hari-hari lah untuk aku ke studio. Mostly memang aku bawa semuanya. Kalau aku kerja lah, kalau aku nak pergi travel dengan wife, dengan anak, maybe aku akan bawa Sony lah. Semua sistem Sony aku akan bawa. Sony wide lens, Sony prime lens, and then mic aku akan bawa macam tu lah. That's all untuk aku punya what's in my bag pada tahun 2021 guys. So satu lagi aku nak cerita kat korang, walaupun korang tengok aku punya sistem ni agak mahal jugalah pada korang. Memang pada aku pun mahal lah, mahal. Okay, sebenarnya dalam satu bag aku ni sangat mahal. Aku tahu sangat mahal, tapi korang kena ingat aku adalah full time dan full time videographer, and ini adalah kerja aku. Ini adalah kerja aku, dan vlogging adalah part time aku je sekarang. Aku buat for fun, and then aku suka untuk sharing video. Aku nak cuba improve aku punya skill public speaking depan korang. Aku nak cuba entertainkan korang, and then aku cuba untuk apa yang best untuk korang dengar. Okay, barang-barang ni semua aku bukan beli one off ataupun aku beli dengan duit family ke apa, tak. Semuanya hasil daripada aku buat job, aku buat hasil daripada studio, hasil daripada komitmen aku lah, dan work hard aku yang
aku nak dapat sampai sekarang ni. Okay, semua orang nak achieve something good lah. Tak cakap lah, semua orang yang baru main kamera ke apa, semua nak yang the best punya gear, the best punya equipment. Tapi kalau kita dah usaha, insyaAllah kita akan dapat semua tu. Korang tengoklah selalu apa yang korang nak, insyaAllah korang akan dapat. Aku mostlynya macam tu lah. Aku bukan banyak duit, tapi aku selalu menanak impian. Aku menanak impian dengan tengok, aku suka tengok dekat marketplace, aku suka tengok review, aku suka tengok dekat YouTube, dan aku suka tengok dalam Instagram, aku suka tengok hasil-hasil lens yang aku nak. So lastly aku dapat lah, dengan berkatnya usaha dan Allah bagi juga, aku dapat. Terima kasih. Itu je untuk video kali ni. Aku harap korang enjoy aku punya What's in my bag in 2021. So jangan lupa klik button subscribe. Wah, kau tengok. Ada bunyi burung. If korang suka, korang like. If korang nak share pun lagi okey. Dan jangan lupa klik button subscribe aku punya YouTube channel. Jumpa lagi next video. Bye. Assalamualaikum. See ya.